Kita akan sambung yang awak dapat untuk A, cuma untuk yang B ni lebih senang sikit, sama je. Untuk B, kita okey, saya lukis untuk projek X. Nanti awak buat projek Y ya. Boleh? Projek X. So projek X ni kita ada, sekarang saya lukis, eh? Awak boleh lukis sama-sama, eh? Ambil kertas A4, boleh buat sama-sama dengan saya lah. Apa yang saya buat, buat juga. Projek X kita ada tahun kosong initial lah ya. -10,000. Tahun 1, tahun 2, tahun 3 dan tahun 4. Tahun 1, tahun kosong kita dah keluarkan modal RM10,000 dan tahun 1 kita dapat duit RM6,500. Tahun 2 kita dapat duit, duit masuklah RM3,000. Tahun 3, RM3,000. Dan tahun 4, RM1,000. Kita nak buat soalan B. B senang je NPV ya. NPV. Net present value. Awak nak cari nilai kini ataupun present value untuk setiap tahun. Senang je. Ni. Tahun kosong tak payah sebab memang berada kat sini. Jadi nilai kini awak boleh dapatkan daripada table. Table present value lah ya. Table value, table A berapa?
Table A3. Boleh tak? Table, cuba tengok table A3 masing-masing. Guna table apa? Table A3. Okey, dalam soalan disebutkan sebagai idea ialah idea 12%. Okey. Jadi 6500 ni kalikan dengan 12% punya. Mana 12%? Cari yang 12%. Ni. Kosong poin. Kalikan 0.8929. Yang tu tahun 2 0.7972. Tahun 3 0.7118. Dan tahun 4 0.63555. So, kalikan, darabkan 6,500 darabkan dengan berapa? Yang ni tahu kan? Ni tahu tak? So, yang ini sebagai A, B, C, D. Nak dapat A lah apa? A sama dengan apa? 6,500 darabkan dengan apa? 0.8929. So, akan dapat sini. Lima lapan kosong tiga poin lapan lima. B macam mana nak buat? 3,000 darab berapa? 0.7972. So, awak akan dapat berapa? Ya, Eva. Punya mana? Bilang punya mana? Okey. Ni 1,000. Oh, tak apa. Ini lah. Dan ikuan. Ikuan kan? 2391.6. Oh, nanti ni kan apa? Back. Ada back by CJ di sini. C kau kali 3000. Ada wapi kata dulu. Buku back. Ada back. Ada back. Dekat kau tak ada back. Wapi dapat back dia seorang dapat back ke? Dapat back. Okey, baju baju dengan beg. Yang ikon. Sebab dalam kotak yang baju korporat tu tak ada pula sediakan beg. Yang YPK punya lah. Pada ikon ada t-shirt yang YPK. Ada beg sekali. Kau dah ambil tu? Ambil dekat.
So yang ini awak akan dapat. So NPV dia sama dengan apa? NPV sama dengan ni negatif RM10,000 kan? Tak berubah. So negatif RM10,000 tambah yang A berapa? A 58 maksudnya awak dapatkan nilai kini, nilai present value bagi setiap aliran tu. Okey. Kalau saya boleh ganggu kat sini, warna hijau ni. RM10,000 ni kat sini. RM5,803.5 ni. Yang ini lah apa? A. Oh, dah lama kan kat sini? B. C. D. Awak guna kalkulator boleh tak? Guna sekarang. Berapa nilai NPV dia? Apa jumlah dia? Tak, ini lebih. Saya ambil lah. Apa tu? Ni apa tang? Pencil box eh? Tak, straw yang besi. Oh, straw yang besi pula. Cantik, ada tak terseduh. Ada lah. Eh, tak apa, tak pergi. Janji dapat. Yeah. Orang yang pergi tu, dapat berapa? 9, tak kisah lebih kurang pun boleh. 966.35. Balik kampung. Lepas tu tak dapat balik KL. Kalau hampir pun sama, ada yang dapat 967.5 pun boleh. Eh? Member duduk tu bahan ni, dia ambil ni jam. Ambil, dia hantar barang ni. Ni kerja barang ni. Aku cari ikuan sampai jumpa. Kalau tak, tak dapat bag. Tapi tak apa juga. Nanti hari Sabtu. Hantar adik nanti boleh bawa lagi. Bukan tempat. Rumah nenek kau yang sebelah ayah kau tu betul tak kau pergi? Yang main. Habis tu dia dapat berapa orang? Kau tengok nenek kena cek lah.
Dapat tak 966.35? Dapat eh? Oh, tak apa lah. Okay, sorry, saya baru tak pakai yang ni. Dapat tak? 966.35? Dapat. Okay, baik, baik. Terima kasih. Dan seterusnya, dah faham kan? Maksudnya, setiap aliran tu, yang itu dalam keadaan, contohnya tahun 3, tahun 4, dia belum belum dikira mengambil kira nilai discounted ni. Nilai kini. Nilai kini lah, mengambil kira faktor-faktor interest rate dan sebagainya. So kalau contohnya nilai 4,000 tu, nilai nilai yang 1,000 ni. So kalau kita tahun 4 tahun, kita ambil tarik ke tahun sekarang ni, nilai dia dah jadi 635.5 sebab mengambil kira nilai masa eh. Sebab tu kita kena dapatkan nilai kini. Cuma untuk yang projek B tu ada, boleh juga menggunakan kaedah ini. Nak habiskan kan? So, saya terus untuk projek B. Projek Y, sorry, projek Y. Projek Y ni ada lebih kurang, cuma ada persamaan dia lah ya. Projek Y, kalau kita boleh lukis. Negatif 10,000. Untuk tahun 1, kita kosong lah. Tahun 1 ialah 3,500. Biasa kalau last telah awak datang, awak boleh jawab soalan ni. Ini dah satu apa? Apa beza dengan Y, dengan Y yang jelasnya? Huh? What are the different? What is different between project X and project Y compared to project Y and project X? This is for project Y. So apa different dia? Dia adalah satu siri apa? Satu siri annuity. Okay. Kalau awak tengok sini. Yang ini adalah satu siri apa? Annuity sama kan? Annuity sebab sama 3,500. Kalau kita keluarkan dia sama, inilah satu siri annuity lah. So annuity awak guna 3,500, awak guna jadual table A4 eh.
PVIFA dia ada unit sini. I dia 12%, N dia berapa? N dia ialah berapa tahun? 4. Ni lagi senang direct, tak payah satu-satu. Jadi 3500 darabkan dengan jadual apa? Jadual A4. Ni awak tengok table A4 adalah present value. Awak tengok pada kadar 12%. Berapa tahun? N dia 4 ni. 1, 2, 3, 4. 3.1024. Okay. So sama dengan 3500 darabkan dengan 12%. 4 eh, sorry. 3. Apa? 0373. Tiga puan kosong tiga tujuh tiga. Apa nilai ni cuba guna? Sepuluh 10,630.55. Pandai. 10,630.55. Jadi awak akan dapat apa ni? Awak akan dapat kalikan ya. Awak akan dapat 10,630 sorry. Kemudian akhir NPV dia kalau saya besarkan sini. Kalau awak nampak sini. Ya. Sini awak akan dapat apa? 10,630.55. Positif eh? Ini negatif. Jadi NPV sama dengan negatif 10,000 tambah 10,630.50. So awak akan dapat apa ni? 630.55 Project X. Okey. Kalau awak bandingkan project X dengan project Y. Saya ni dulu. Projek X saya awak dapat level tadi 966.35 ni. Ini untuk apa? Projek apa? Ini NPV projek Y. Kalau projek X NPV dia sama apa tadi? 960.35. Jadi mana baik? X versus Y. So NPV yang paling besar adalah apa? NPV project X. Lebih baik. Kita pilih apa?
pilih yang besar. NPV pilih yang besar, eh? Which is the highest. Nilai yang lebih tinggi. Alright. Ini amat senang kan? Okay. Alhamdulillah. Dan saya akan hantarlah ini dekat Omi Group. Yang seterusnya, kaedah tu boleh faham. Yang seterusnya adalah kaedah profitability index. So, di situ ialah profitability index. Formula dia ialah total present value except initial investment. Except tak termasuk, ya. Bahagikan dengan, ni senang lah. Bahagikan dengan initial investment. Awak dah tahu initial investment kita sebanyak berapa? Initial investment kita berapa? 10 apa? Dia punya soalan lah. 10,000. Kan? Total present value berapa? Tak termasuk, eh, initial investment. Untuk projek X, untuk projek X, total present value kita berapa? Bukan 96635. Projek X. Yang NPV kan? Bukan. Dia punya nilai, alamak dah padam pula. Saya ambil balik lah. Dalam masa awak tu. Yang RM10,000 tadi tu ke? Haa. So awak ambil A tambah B tambah C tambah D. A tambah B tambah C tambah D. Berapa nilai dia? RM10,966.35. Ha? RM10,966.35. Okey. Sama dengan 10,966.35
bahagikan dengan initial investment kita apa? Modal kita. Ni duit masuk lah ya. RM10,000. Jadi duit, ni duit apa ni? Ni duit keluar. Ni duit masuk. Nilai kini lah. Masuk bagi keluar lah. Cash flow. Apa nilai dia dapat? Cuba bahagikan. 1.096635. Lebih kurang 1.10 ya. Kalau bundanya kita tak bundakan boleh kan? Ha, boleh, bundanya boleh. Tak bundakan. Ah, ha, boleh. Okay. Dan untuk projek Y, ha, cuba kira. Buat sendiri ya, saya bagi masa 10 minit. Boleh ya? Okey. Projek Y dapat 1.06055.
Cik Hoi. Assalamualaikum. Cik Hoi, jangan tidur ke? Jangan, Sir. Nak rekod ni, Sir. Sir, nak masuk YouTube, Sir. Sudah tinggal dia aja, bagi tu dia.
Okay, good. Tak, aku call. Okay. Kenapa eh? Tan? Cikgu dalam kelas ke tak? Haa, dalam kelas ni. Awak dah siap tu? Sir, okey tak sir? Saya okay, dah lama siap sir. Saya tu. Saya ambil masa lah dapat eh. Okey. Okay, kita sambung. Sorry tadi, saya beri masa tadi. Sir, projek Y dapat 1.063055 ataupun 1.06. Yes. Okay. Awak akan dapat tadi projek Y. Ni projek X. Okey. Eh, apa? Balik di mana? Projek Y, awak akan dapat nilai dia yang tadi. Puluh 6.30.5 bahagikan dengan apa? Bahagikan dengan 10,000. So lebih kurang eh, awak akan dapat 1.1 apa? Kosong apa? Kosong 6. Jadi projek X dengan versus projek Y untuk productivity index berapa? Satu poin satu kosong versus 1.06. So awak akan pilih projek X. Tapi yang ketiga ni agak susah sikit. Ni senang kan? Yang ketiga ni agak sukar si sedikit. Ni memang susah lah sikit. The internal rate of return for project X is 12%. Calculate the IRR for project Y. Dia biasa yang ni, biasa dia akan keluar untuk project yang nilai Y untuk yang annuity, sebab
kita nak cari. Kita nak cari internal rate of return, right? For project Y. Okay. Mudah-mudahan budak ni negatif. Baik, takut kan tak kata-kata kau. Bila biarlah dia di quarantine kan. Internal rate of return. Tadi malam dia buat kelas macam apa sih dah? IRR project Y. Yang ini dinamakan notice itu dinamakan try and error. Okey, tentu dah ya. Tak apa, kita pergi lagi sidang kan. Dan ni sidang waktu kan. So untuk projek Y kita lukis lagi. Ini awak kena dengar betul-betul eh. IRR. Untuk projek Y berapa? Awak nak dapatkan dekat mana? Saya nak laporan tu. Dia cakap dia tak sempat buat. Yang ni outflow eh. Outflow sama dengan apa? Inflow. Present value outflow sama dengan present value in inflow. Berapa nilai dia sini outflow ialah berapa? Sepuluh apa? Sepuluh ribu. Inflow berapa? Present value inflow berapa? Yang sekarang ni, inflow, present value inflow untuk projek Y berapa? Kalau campur-campurkan. Kalau 20% kan? Dapat berapa tadi? Untuk projek Y. 10 dan kira tadi ke? Haa, 10 apa? 10 apa? 10,630 55 sen. Ini, yang ini berapa persen? ID sama persen? 12%. Persen. Tetapi awak nak mendapat nilai dia sini 10,000. IRR dia berapa? Haa, ni yang susahnya. Nak dapatkan nilai hampir kepada 10,000 eh. Mula-mula bila budak ramai demam, KN datang. Tapi lepas tu bila A ramai lagi demam. Awak tengok tu, Tira. Supaya peron apa mana yang demam. Kau urus sendiri. Cuba awak nak dapatkan NPV, PV inflow. Sebab tadi Syida cakap ada orang yang memang dia tak menunjukkan tempat dia tak pergi ke kawasan-kawasan yang ada PV inflow dia. Dia boleh kena. Dia kata tak ada. Alah, kalau dia tipu aku nak kena. Kita menggunakan jadual apa? Table apa? A4 kan?
Yeah. Okey, 3500. Kita cuba ni kaedah try and error supaya awak dapat nilai 10000 ni. 3500 darabkan dengan table apa? Table A for idea apa? Idea awak cuba idea sama dengan 14%. And dia sama dengan masih sama lah. And dia 4. So awak akan dapat berapa ni? So 3500 darabkan dengan2.9137. Okay. Kenapa? Ni susah sikit. Sebab kenapa kita cuba buat 400? Kita nak dapatkan nilai dia, dapatkan 10,000. Dapat tak 10,000 ni? Dapat RM10,197.95. 10. Sekejap ni. Baik awak dengar. Kan awak dah tak dengar. Kalikan dengan 2.9137. 10. Masih tak dapat kan? Lagi. 10.197.95. Tak dapat lagi eh? Cuba saya nak awak buat 14. Cuba IRR 13%. Lagi satu 15%. Dapat tak nilai dia? Nilai PV dia berapa? Yang saya dah buat ialah 14%. Awak buat 13% dan 15%. Cuba awak cuba awak selesaikan sekali. Kalau 1300 berapa? Iaitu inilah. Kalau 1300 jadi sama dengan apa? 3500 table apa? A4 13%, 4 kalikan eh. Kalau 14, kalau 15% pun samalah. Awak cuba cari dah mana yang menghampiri 10,000 dah. Okey. Sebab dia pergi ke Negeri Kahwin. Sekarang dia rasa ke Negeri Kahwin. Dia bahaya. Tapi tak ada apa-apa kisah kat Kenduri tu. Tak tahu. Sebab Kenduri tu dia cerah. Kau ikut kawasan cerahnya. Kau ikut kawasan cerahnya. Eh, KL tu dah tutup kan dalam ni? Eh, sekolah Tamarin ni tutup. Hah? Sekolah Tamarin ni kenapa? Yang 15% sah. Pay. Haa. Awak dah boleh nak faham eh? Kalau 13 dia lebih 400. Kalau 15% dia kurang dalam berapa belas gitu. Okay.
Online. Eh? Kalau 13% dah buat apa? Kalau 13% dah buat apa? 13, 15. 13? Ha? 10? 10, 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 pula dapat 9952. Oh, dia cakap dia dah 2 kali. Point 50. So, so saya ringkaskan eh. Kalau IRR dia dan PV dia ialah IRR dia ialah 14%, PV dia ialah apa? 10197.5. Kalau 15% 9952.50. So kalau 38 tu lagi jauh lah. So awak pilih IR dia apa? IRR berapa tu? 15%. So projek YRR dia adalah 15%. Okey. Kita hampir habis ni tau. Kita menghampiri habis. Okey, mana? Kalau dalam final, biasanya dia suruh cari yang Y. Kalau X, lagi susah. Awak kena cari satu-satu. Eh? 6,500 kalikan ni, kali gunakan table A3. Tapi, jangan keluar yang X. Eh? Sebab dia guna ni. Based on the IR given and your answer above, explain briefly which project should be accepted. Project X ke project Y? Project apa? Project X, ya. Yeah? Awak saya jawapan dia ini. Saya dulu. Dan saya lepas ini saya akan bagi soalan teruslah soalan kuis ya. Soalan kuis yang awak kena hantar pukul 2:30. Buat setengah jam je. Soalan ni sama je. Soalannya adalah sama.
Ya eh. Yeah. Ah, sir. Ini quiz ni subjektif ke objektif? Subjektif lah. Tapi sebenarnya saya beri masa juga lah. Eh? Sampai pukul 2:30 ke, sir? Awak ada kelas kan? Lepas 2:30? Pukul 12 malam, sir. Sampai pukul 12 malam, sir. Boleh-boleh 12 malam, eh? Boleh-boleh. Terima kasih, sir. Soal 12 malam lah. Buat dia sama je. Jangan awak keluar dulu. Jangan awak balik dulu tau. Sebab apa, saya nak check out punya attendant. Yang ni saya akan ambil soalan yang Sam lepas punya eh. Soalan saya lepas. Ni pun bagus lah untuk awak apa. Awak study dulu, betulkan nota dulu eh. Nak tengok jawapan yang A boleh tak? Semalam saya tak sempat nak salin. A. Oh, dia kena kira-kira. A back. Cuma awak nanti kan, nanti awak cuba okey lah, bergaduh. Tapi jangan awak, tapi awak jangan dengan saya lah, awak cuba jangan tak buat apa-apa sampai 2:30 ni. Kita mungkin kalau dah habis ni, kita akan habis awal. Kalau dah habis ni, ya ini bukan, ini bukan kalau kuis ni, ni boleh buat lah, saya yakin awak boleh buat. Dan saya akan beri nota semua. Dia kerja awak nunggu je lah. Nunggu saya masukkan semua ni. Saya akan apa, masukkan soalan-soalan ni. Okay.